Saya datang kerana nak bagi penjelasan. Ceritanya begini. Dalam tahun 73, saya dipanggil oleh Al-Arham Tun Razak. Pada masa itu dia Perdana Menteri kedua negara kita. Saya datang ke rumah dia. Dia selalu jumpa setengah daripada setengah orang yang dia nak cakap dengan panjang lebar di rumahnya, di Seritangan. Seorang sama seorang, saya berdepan dengan dia, dia kata, Tengku, kita ada minyak di negara kita. Tetapi, kita tak kawal minyak ini. Kita tak kontrol minyak ini. Walaupun kita ada minyak di negara kita, tetapi minyak ini milik orang. Tidak milik negara kita. Rakyat kita tak dapat mengecapi hasil daripada minyak yang ditemui dalam negara kita. Tapi dia kata, Tengku ikhtiar lah, cari jalan bagaimana dapat kita balik, ambil balik minyak ini. Tetapi dia kata, kita bukan negara maju. Kita tak mempunyai wang yang banyak. Oleh sebab itu, kita tak boleh nak memilik negarakan minyak ini. Seperti yang dilakukan di Indonesia, yang dilakukan di Venezuela, yang dilakukan di banyak negara-negara asing yang lain. Dia kata, Tengku ikhtiar, cari jalan supaya dapat kita ambil balik minyak milik negara kita ini. Yang kedua, dia kata, jangan menimbulkan sesuatu yang boleh menakutkan pelabur luar. Kerana kita nak kepada pelabur luar. Bukan kerana kita nak modal dia semata-mata, tetapi kita nak kepada teknologinya, kepada kepakarannya. Kita nak supaya di samping memberi pekerjaan kepada muda-mudi kita, rakyat kita, tetapi juga kita nak kepada peluang-peluang perniagaan sampingan yang akan dicetuskan oleh pelaburan yang dibawa dari luar. Pelaburan sampingan yang boleh membiarkan banyak jenis perniagaan di kalangan rakyat kita. Selain daripada itu, apa yang dikeluarkan oleh mereka yang melabur di negara kita, dapat pula kita menembusi pasaran luar yang mereka boleh adakan dengan barang-barang keluaran tadi. Jadi inilah amaran yang diberi kepada saya. Kalau nak ambil balik minyak, jangan guna cara yang boleh menakutkan pelabur luar dan boleh menimbul implikasi yang tak baik kepada iklim pelaburan dalam negara. Milik negara dia tegah sama sekali kerana kita tak mempunyai keupayaan dan kemampuan untuk membayar ganti rugi kalau kita ambil balik minyak yang sudah diberi oleh British, kerajaan British yang menaluki kita pada masa dulu kepada syarikat British Minyak ini. Saya fikir demi fikir, macam mana dapat kita ajak dia keluar? Sudah tentu dia yang mewakili syarikat Gergasi tak akan tunduk kepada kemahuan kita. Apalah kita ni, hasil yang dipungut oleh syarikat ini lebih banyak daripada apa yang diperoleh oleh negara kita. Cuba bandingkan bagaimana saya yang kerdil boleh jumpa dia orang, nak pujuk dia orang serah balik kat kita minyak yang telah memberi dia berbilion-bilion ringgit. Tiba-tiba kita kata, sudah cukup masa, kamu serah balik. Tak mungkin itu akan berlaku. Jadi satu lagi Tun Razak kata, mungkin dia kata kita kena buat undang-undang untuk menubuhkan badan untuk mengawal minyak ini. Barangkali kita tak mahu sebagai satu badan berkanun. Mungkin sukar kita nak mentadbir badan berkanun dalam alam perniagaan seperti minyak yang diurus secara perniagaan di mana-mana pun. Yang kedua dia kata, mungkin kita tidak mahu sebagai satu jabatan kerajaan untuk mengurus hal ini. Terlampau birokratik, terlampau susah kita nak urus dengan senang dengan kenaikan harga minyak, naik turun harga minyak.
Apatah lagi pada masa itu tahun 73, dunia sudah pun terkejut dengan tindakan yang dibuat oleh negara-negara pengeluar minyak di Timur Tengah bernama OPEC yang tidak senang hati dengan mainan barat oleh kerana menentukan bukan sahaja jumlah pengeluaran minyak mengikut suka-suka hati mereka tetapi juga menetapkan harga yang kadang-kadang tak berpadanan dengan kos untuk mengeluarkan minyak. Tahun 72, OPEC mengambil tindakan ini. Sheikh Zaki Yamani yang pernah berada di Terengganu kerana bapaknya pernah menjadi mufti kerajaan negeri Terengganu, membesar di sini, bersekolah di sini, telah mengambil inisiatif mengepalai mereka yang berada dalam OPEC untuk berunding dengan peminta-peminta minyak yang menggunakan minyak di negara-negara industri di sebelah barat. Jadi itulah keadaan yang kita hadapi. Bagaimana kita nak menyelesaikan soal minyak yang ada di negara kita tetapi bukan milik kita. Saya telah dihantar ke Amerika Syarikat untuk melihat bagaimana urusan minyak dikendalikan bukan sahaja oleh kerajaannya tetapi oleh syarikat-syarikat gergasi minyak di sana, Esso, Caltex dan lain lagi. Saya sampai ke Dallas, saya pergi ke Houston dan di Houston saya dibawa oleh pemimpin syarikat Caltex. Apabila saya sampai ke bangunan syarikat Caltex, saya dibawa ke bahagian penyelidikan syarikat itu. Terkejut saya melihat apa yang saya lihat di dalam bilik penyelidikan itu. Dia dapat melihat apa yang terdapat di mana-mana di dunia menggunakan satelit, menggunakan komputer yang begitu berkuasa. Dapat dia mengesan di mana ada minyak dan di mana tak ada minyak. Di mana yang ada minyak, dia dapat kesan sama ada dalam laut ataupun di atas bumi. Kalau ada di atas bumi, sedalam mana boleh cari minyak di atas bumi. Jadi bagaimana kita nak berunding dengan orang macam ni? Dia mempunyai maklumat lebih daripada kita. Dan dia lebih mengetahui segala-galanya daripada kita. Kerana kita punya maklumat begitu terhad. Dan kepakaran kita begitu terhad juga. Kerana kita bukanlah berurusan dalam soal minyak. Dia telah pun mengurus soal ini hampir beratus tahun lebih. 100 tahun lebih berniaga soal minyak. Saya balik, saya kata, susah nak runding dengan syarikat minyak ni. Kerana dia lebih tahu pada kita. Dan tu Razak kata, you cuba lah macam-macam mana tu. Dan ketika itu pula, kerajaan Sarawak di bawah pimpinan Ramai Yaakob mendakwa kerajaan pusat. Kerana sebelum itu, di zaman penjajahan dulu, kita membahagi dua keuntungan yang dibayar kepada kita oleh syarikat minyak yang beroperasi di sini. Dia memang beroperasi di perairan Sarawak. Dan pembahagiannya ialah 5% kepada kerajaan Sarawak, 5% kepada kerajaan pusat. Dan pembahagian itu boleh dibayar sama ada dengan wang tunai ataupun berupa minyak. Kita hanya jual kepada syarikat minyak asing untuk datang mengutip minyak ini, beberapa tong yang menjadi 5% tadi, untuk mereka punggah keluar dan memberi bayaran tunai kepada kita. Itu berjalan sekian lama selama minyak ini diurus oleh syarikat Shell di perairan Sarawak.